Mahkamah Tinggi di sini hari ini diberitahu bahwa Datuk Seri Najib Razak dijanjikan hadiah wang tunai AS 1.17 bilion oleh kerabat Diraja Arab Saudi yang juga bekas Gubernur Provinsi Madinah, Abdul Aziz bin Majid Al Saud, sebagai menghargai peranan bekas Perdana Menteri itu selaku pemimpin Islam moden. Perkara itu dinyatakan Peguam Bela Wan Aizuddin Wan Muhammad ketika mengemukakan dua surat daripada Abdul Aziz kepada Najib pada perbicaraan penyelewengan dana RM2.3 bilion milik Wan MDB dihadapi ahli parlimen pekan itu. Surat pertama bertarikh 1 November 2011 menyatakan Abdul Aziz berhasrat menghadiahkan wang tunai berjumlah AS 375 juta yang akan disalurkan daripada akaun pribadinya Abdul Aziz melalui akaun syarikat Blackstone Asia Real Estate Partners Limited. Surat kedua pula yang bertarikh 1 Mac 2013 menyebut Abdul Aziz akan menghadiahkan AS 800 juta daripada akaun pribadinya melalui akaun syarikat Tanori Finance Corp. Laporan Jabatan Keadilan Amerika Syarikat DOJ sebelum ini menyatakan Blackstone adalah syarikat yang dikaitkan dengan ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Joe atau Joe Low. Manakala Tanori dikawal ahli perniagaan Eric Tan Kim Long yang juga sekutu Joe Low. Wan Aizuddin mengemukakan surat berkenaan ketika menyoal saksi ke-38 pendakwaan, yaitu Ketua Pasaran Modal Perbankan Persendirian Ambeng, Yap Wai Kiet. Menurut surat terbabit, Abdul Aziz tidak mengharapkan sebarang faedah pribadi, sama ada secara langsung atau sebaliknya, terhadap hadiah yang diberikan dan ia tidak boleh ditafsir sebagai rasuah kerana bercanggah dengan hukum Islam. Ia turut menyatakan wang berkenaan hanya hadiah dan akan dimasukkan ke dalam akaun Najib pada bila-bila masa yang bersesuaian dan Najib mempunyai budi bicara untuk menentukan bagaimana ia akan digunakan. Berdasarkan kepada borang pengiriman wang ke dalam akaun Najib, saksi bersetuju dengan peguam bahawa AS 680 juta yang dimasukkan ke dalam akaun terbabit boleh meliputi jumlah AS 800 juta yang dinyatakan dalam surat Abdul Aziz. Disoal Wan Aizuddin sama ada pernah melihat kedua-dua surat itu, Waikat berkata beliau tidak dapat mengingatinya. Bagaimanapun ada kemungkinan pengurus perbankan Ambeng ketika itu, Joanna Yu, menunjukkan kepadanya. Katanya Joanna mungkin memberitahunya urus niaga transaksi itu adalah hadiah, di mana ada surat yang disertakan bersama. Bagaimanapun katanya beliau tidak boleh mengesahkan dengan pasti bahwa transaksi itu adalah hadiah daripada Abdul Aziz, kerana hanya bertanggungjawab untuk menukarkan dana yang masuk ke dalam akaun kepada mata wang ringgit. Minggu lalu, pembelaan turut mengemukakan surat daripada Abdul Aziz yang menyatakan bahawa wang tunai berjumlah AS 100 juta dihadiahkan kepada Najib sebagai menghargai sumbangannya kepada dunia Islam.